kat bahagian ni dah sedia ada, dah cukup untuk anda melakukan servis. So macam saya, apa saya akan selalunya buat ialah benda ni saya biar je macam tu. Sekarang saya letak kotak ni kat atas ni lah. Anda jangan risau. Kenapa saya nak tunjuk macam mana saya cuci. Anda kalau ada ruang lain, buatlah dengan ruang lain kan. So macam saya akan ambil minyak Zippo ni. Saya akan tuang sikit. Okay, and then saya akan bersihkan. Saya akan bersihkan dulu pakai minyak Zippo yang ada. Kenapa minyak Zippo? Pasal minyak Zippo ni dia cepat evaporate. Saya bersihkan. Bahagian dalam ni saya akan bersihkan. Kenapa? Pasal pada bahagian dalam ni, ini yang pergerakan spool. Selalunya ada pergerakan spool kan. Tangan ada pasir. Okey. Lepas kita dah cuci dia dengan menggunakan minyak Zippo tu, dah confident, dah bersih, kita keringkan dia kejap. Okey. A few moments later. So lepas kita biar dia kering, kita ambil kain je ni, kita lap lah. Mana-mana yang kita nampak rasa macam kotor tu, kita lapkan dia, bersihkan balik apa yang kita rasa macam kotor. Kecantikan harus ada lah, walaupun. Alright, okay. So bahagian ni kita dah bersihkan. Sekarang kita nak mulakan pemasangan balik. Macam saya cakap tadi, tak payah nak buka engagement plate ni dulu. Jangan buka ni dulu. Saya tak sarankan. Kalau baru nak mula, try sampai level ni dulu. Buka sampai support bearing untuk pinion ni, dan kemudian pasang balik dan ulang balik. Proses ni anda kena buat balik je, baru anda boleh pandai macam mana nak servis ring. Okay, so sekarang dia dah cantik, dia dah kering. Ini sekarang ni adalah fasa untuk kita nak grease. So untuk grease ni, kita ada dua jenis type of greasing. Satu ialah heavy greasing, satu ialah minimal greasing. Kalau yang jenis main salt water tu, saya recommend anda heavy greasing. Kenapa heavy greasing? Pasal kena dengan air garam. Apa dia jadi ialah dia jadi kering, dia jadi berpasir. Jadi kalau saya takkan kena coat, saya grey je semua tempat. Terus dia jadi coating. Pasal semua part-part kat dalam ni adalah part-part yang akan bergerak. Bila mechanical part ni, you nak ada grease. Nampak sebagai contoh kan, benda ni sekarang bergerak. So bila plate ni sekarang bergerak, tempat-tempat yang tak kena, yang tak ada grease akan mengakibatkan geseran. Geseran ni boleh memakan part grease sebenarnya. Dalam lubang ni pun kita nak grease, bersama kat dalam ni akan ada bearing. Nampak? Kat long shaft ni, main shaft ni kita ada bearing. Okay? So ingat, tadi macam mana kita keluarkan, kita kena pasang balik. So ini sekarang kita dah grease. Sekarang kita nak pasang balik, kita kena ikut turutan. Tadi saya berhenti kat pinion gear bearing. So ini tadi pinion gear punya bearing kan. So tadi saya nampak macam kesangkaran. Memang pun ada kesangkaran. Nampak? Tadi kan saya cakap ada kesangkaran kan. So kita nak kena check bearing ni dulu. Kalau bearing ni dalam kondisi yang bagus. Nak check bearing ni sekarang, ambil pelayar macam ni, kita cuba rasakan dia punya putaran. Putaran dia smooth ke tak? Kalau smooth, rasanya tak ada masalah. Itu setakat tarik di luar sajalah. So untuk bersihkan bearing, selalunya apa saya akan buat ialah saya akan pakai satu silinder ataupun cawan macam ni lah kan. Saya akan masukkan bearing dulu kat dalam, and then timbak dalam macam ni. Saya bersihkan bearing macam ni. Ini cara saya bersihkan bearing. Ini kita panggil vortex cleaning. Payah rendam lama-lama, bersihkan sekejap je. Kalau macam saya, dia masih boleh pusing. Pi macam ni dia boleh pusing, tak kasar sangat dan tak sangkut. No problem lah. Kita masukkan dia balik saja. Okay, so kita pasang balik lah. Tadi saya masukkan macam tu. Wah, ini kotor sikit kan. Apa saya akan buat je, saya akan bersihkan semua. Untuk pasang ini, anda kena ingat, anda kena tengok lubang dia, nampak? Ambil skru dia, masukkan, ketat sikit, jangan ketat penuh. Masukkan skru ni pula. Okey. So bila dua ni dah masuk penuh, baru kita boleh ketatkan. Sekarang kita nak pergi balik kepada kita punya level 1. So level 1 tadi now, sama juga ambil grease dalam ni. Siapa sekarang ada gear dalam. Gear ni tak nak jadi kering, tak grease. Okay. Ni sekarang kita greasekan dia. Okay, ni
Setengah reel ada bearing kat sini, setengah reel tak ada. Sama je tadi. Masukkan balik. Kita sekarang hendak masukkan balik level wind guide dia tadi. Sama juga proses tadi tu. Sekarang saya tak payah nak beritahu lah. Bersihkan semua part anda. Saya hanya tunjuk ni pasal saya nak tunjuk kepada anda macam mana saya buat. Selalunya macam mana saya buat je lah. Saya akan basuh semua, baru saya akan pasang balik. Tapi ini untuk demonstrasi ni saja, saya tunjukkan dengan cara ni. Okey, masukkan dia balik. Anda kena pusing dia, ambil balik benda ni. Tengok washer dia dekat dalam tak ada, masukkan, screwkan dia balik. Next ialah kita nak pasang balik dia punya side cover. Side cover ni sama juga, bersihkan. Apa nak kena buat dulu, bersihkan dia. Pasang, ambil skru dia dan skrukan semula. Tahan kat sini. Make sure dia ngam dalam. Dan tolak dia balik. So ini dah kan? Okay, sekarang kita ikut balik turutan tu lah. Turutan dia ialah untuk main shaft, bahagian main shaft. So bahagian main shaft sama saja, pergi balik ke sini dan kita masukkan dia. Okay, sekarang kita kena align-kan dia balik dengan lubang dia. Dan baru kita ambil skru ni, masukkan skru. Jangan ketat dulu sekadar habis saja. Masukkan sepenuhnya, baru kita ambil, kita ketatkan satu demi satu. Ketat. Kemudian ambil grease bahagian gear ni. Sekarang ialah bahagian kicker untuk tambak. Dia ada dua bahagian ni. Dia akan ada petanda ni. Tanda ni sekarang untuk dia bahagian atas. Masukkan dia ke dalam, linekan dia ke slot dia. Tengok, dah masuk slot. Ini sekarang ialah wet drag, ni sekarang dry drag. Apa maksud dia wet drag dengan dry drag? Drag basah, drag kering. So, bila drag kering, jangan letak grease ataupun minimal lah. Sini sekarang anda boleh grease sepuas hati yang anda nak. Itu yang kita maksud dia dry drag dengan wet drag. Pasal apa? Main gear ni harus tahan pada main shaft dan juga harus tahan pada pinion gear. So untuk dia dapatkan cekaman yang penuh, dia kena ada geseran. So selalunya kat bahagian drag ni kita boleh taruh grease. Saya akan taruh minimal grease lah. Saya akan taruh macam ni, and then saya akan masukkan plate wet drag, and then atas dia saya buat lagi satu selaput dan sekarang kita akan masukkan main gear. So kalau selalu anda tengok ada kesan-kesan macam ni kan, ni semua tak ada apa-apa sebenarnya. Dia pasal terbaru, dia memang akan oxidation lah. Ni standard dia, mungkin dia terbaru. Next, ambil main gear, masukkan dia, slotkan dia ke dalam. Tadi kita dah grease kat sini, main gear dah tak perlu grease lah. Ok, dah masuk main gear. Sekarang paling penting, make sure tambah kat atas. Ini sekarang drag kering. Macam nak grease sangat-sangat sikit lah. Sangat-sangat sikit. Saya akan ambil cubit je dan saya pakaikan jari macam ni untuk letak. Kenapa saya letak sedikit grease untuk drag kering ni, dry drag kita ni? Pasal apa? Saya tak nak dia melekat nanti. Esok lusa saya tak nak dia melekat. So saya letak sangat-sangat sikit. Kita tak nak banyak sangat. Kalau banyak sangat nanti keupayaan drag akan berkurang. Dan drag stopper kat atas, lap dia. Nah, bahagian yang smooth ni ke atas lah, bahagian tajam kat bawah. Masukkan dia ke bawah. Dan habis. Nah, ini sekarang kita nak tengok dia kotor ke tak. Ingat lah, ini one way bearing. Jangan silap pasang. Ini bahagian atas, ini bahagian bawah dia. Right? So, sekarang ini dah kita masukkan spacer untuk roller bearing. Masukkan balik one way bearing ni. Kalau kita pasang tadi, tekankan dia. Tekan dia masuk dalam. Terus sekarang untuk body cover ni pun saya akan grease kan. Untuk kasih dia satu level of protection lah. Itu je. Sikit-sikit. Kasih satu selaput je. One way bearing dalam dia. Bahagian pemasangan dia balik lah. Clutch ke atas. Okay. Ni sekarang lap balik. Pinion race ni sekarang anda boleh tengok dia ada slot. Nampak tak? Slot inilah yang akan tolak pinion. Dia akan tolak pinion gear ni. Pinion gear ni kat dalam macam ni. So dia akan keluar masuk. Dan keluar masuk ni lah yang slot ni akan tolak. Ambil grease sikit. Letak dia macam ni. Pegang.
angkat sikit. Kalau rasa dia macam sangkut, angkat sikit. Pasal apa? Dia akan langgar dengan main gear sikit. Okay, ngam ambil lagi gear grease. Sekarang greasekan main gear. Okay, anda nak make sure semua ada. Pusing dia 2-3 kali macam ni, kita tengok semua dia satu lah. Ambil grease lagi. Sekarang saya nak sangkutkan spring tu lah. So saya akan buat apa? Saya akan letak grease kat situ untuk dia sangkut. 2 lubang tu masuk spring. Ni. Masukkan balik. Ikat, jangan sampai ketat. Next, ambil yang kedua. Ikat. Ini tak perlu sampai ketat lah. Okay, done. Next, masukkan balik tension knob punya shaft. Tension knob. Okay. So, sekarang yang ni kita dah habis pasang. Tapi belum ketatkan lagi skru dia. Sekarang kita nak serviskan bearing sebelum pemasangan sepenuhnya kan. So, untuk servis bearing macam Daiwa ni, anda kena sebenarnya pakai special tool lah. Tapi pasal untuk demonstration ni, saya punya special tool ni dah hilang. Saya menggunakan teknik saya yang lama lah. Saya tak sarankan anda pakai macam ni, guna plier. Okay, so bila kita dah buka bearing dia, buka keluar bearing dia, and then macam clip ni pakai jari je buka, tepuk dia keluar. Tengok, tepuk dia keluar. Span ni keluar kan, masukkan balik span tu. Okay, so ambil 2 bearing tu, masukkan kat dalam. Sama isikan sedikit je ni. Tinggal dia buat vortex. Ini kita panggil vortex effect. Dalam satu arah macam ni, tiga arah macam tu. Arah macam ni, lepas tu keluarkan bearing saja. Okay, keluarkan dia. Kita nak keringkan dia. Lepas dia kering tu, kita nak check dia punya performance dulu. Ini sekarang drive punya high speed bearing lah. So ini dia punya bearing checker tool. Okay, 2 bearing ni dah tune dah. Sekarang kita nak pasangkan dia balik saja. Okay, so sekarang kita dah bersihkan dia, kita pasangkan balik. Dia cakap dia ada special tool dia. Anda nak pakai special tool dia. Saya sekarang tengah pakai style cowboy. Okay, so sekarang kita nak masukkan dia balik. Smooth. Right. Next. Ambil bearing ni, semua masukkan balik. Okay. Tutup. Okay. Sekarang kita nak habiskan pemasangan. Sama macam tadi. Sebelum tu kita greasekan dia dulu. Greasekan. Kita check bearing yang ni. Kalau bearing ini masih okey, shoot. Okay, masukkan balik. Right. Next, kita washer. Sekarang dua ni, kan tadi saya cakap kan, dua benda ni sangat-sangat kritikal. Kenapa dua benda ni sangat-sangat kritikal? Ialah cara pemasangan dia harus betul. Yang ini sangat-sangat penting. Ini washer untuk drag, tapi kita panggil spring washer kan. Dia akan berbentuk macam melengkung begini. Nampak? So kalau anda boleh tengok, yang ini sekarang dia melengkung begini. Yang ini sekarang dia akan melengkung begini. So dua dengan dua ni, spring washer ni harus melengkung begini masa kita pasang. Tak boleh begini. Kena melengkung begini. Alright. So ini sekarang melengkung ke atas. Kita ambil ni dulu. Kita masukkan. Dan ini sekarang kita balikkan dia. Okey, lepas tu masukkan washer star drag. Masukkan star drag. Ini ikut lawan arah jam ya. Nak ketatkan lawan arah jam. And ambil handle macam ni sekarang, handle custom drift. Ambil lock nut, pasang, ketatkan sampai kita ketat sampai kita tak boleh dah. Ketatkan, dah cukup dah. Pasal saya sekat macam seperti saya cakap tadi, function retainer ring ni adalah untuk menahan lock nut ini daripada keluar. Itu function dia. So lock nut tu tak payah kita nak pegang spana. Kita ikat sampai kuat-kuat, tak payah. Ikat sampai kita rasa dah ketat cukup.
So ni lepas kita service wheel, dan boleh rasa dia sekarang sangat-sangat smooth. Okay, satu lagi benda ingat. So lepas kita dah ikat ni kan, satu lagi benda, nak check spool pakai jari saja. Dia dah smooth, dia akan pusing macam ni. Alright. Kenapa? Pasal tadi ingat lagi tak bearing yang tadi saya tunjuk yang seperti karat tu. Bila kita tekan dia, bila kita kayuh dan kita tekan clutch, apa akan jadi ialah pinion gear tu pusing laju, dia akan keluar. Dia tak boleh nak berhenti, dia akan hentak bearing. Bila dia hentak bearing, itu yang kadang-kadang kita akan dengar ketak masa kita nak kayuh. Right? Itu je guys. Good luck. Semoga berjaya lah. Thank you.